lucid in my mind. You're in every dream, and I know it's not right. The way you keep me up at night, I lose my mind. Assalamualaikum. Aduh, macam mana malam ni? Api tak ada ah. Test shoot konten jap. Saya kerja part time malam ni, tapi sekolah nampak tu. Gelap je. Api tak ada. Macam mana buat ni? Bola kiri. Asyik pasal sekolah ya. Depan ni masjid. Asyik api ada. Bawah tu dewan. Cuba kalau satu kampung serentak blackout, api tak ada, apa reaksi orang kampung? Tu lah. Hai, malam tak ada api ni. Malam masih muda kot eh. Malam Jumaat, api tak ada. Bengkok apa sekolah ni? Okay, kita sekejap jalan. Ni masjid. Api ada nampak? Sekolah api tak ada. Aduh. KKM apa? Kementerian apa? Pelajaran. Bengkak lah. Aku tak bayar. Biar api, biar air. Macam mana ni? Tidur mana? Eh, saya pagi esok pun balik. Tu apa pasal? Kita undang-undang dulu. Macam mana? Tu nampak dewan bawah tu. Riuh-riuh ramai. Ada sukan. Ada kedai makan. Kita sini tahu macam ni. Hei. Kat aku 12 ni. Macam mana eh? Apa-apa? Apa yang kita ada? Kejut saya lari lah. Ke apa? Takut nak meraba. Tangan gelap. Mana? Okay. Okay. Hello guys. Please don't forget to like my Facebook page. Okay. Thank you.